Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Haziq bin Ismail bersama rakan-rakan saya yang lain iaitu Tengku Muhammad Nazroni Zafran bin Tengku Muhammad Nazri, Muhammad Syafiq bin Zulkifli, Muhammad Ali bin Abdul Kadir dan Muhammad Ibrahim bin Nudin merupakan ahli kumpulan 11 yang diberikan tugasan presentation bertajuk Reka Bentuk Kajian Kondisi Kawalan yang merupakan salah satu subtopik di bawah topik kaedah penyelidikan. Untuk menjalankan sesebuah kajian, menentukan reka bentuk kajian merupakan langkah yang penting sebelum memulakan kajian supaya kajian yang dijalankan adalah lebih bersifat sistematik. Dengan mereka bentuk kajian, pekaji akan dapat menentukan jenis kaedah penyelidikan yang akan dijalankan mengikut kesesuaian keperluan kajian. Terdapat lima jenis kaedah kajian yang dijalankan di dalam bidang psikologi. Jenis-jenis kaedah ini akan diterangkan di dalam slaid yang berikut. Antara kaedah kajian yang sering digunakan oleh penyelidik ialah nombor 1 pemerhatian naturalistik, nombor 2 kajian kes, nombor 3 tinjauan, nombor 4 korelasi dan nombor 5 yang akan kita bincangkan lebih dalam hari ini adalah eksperimen. Kajian eksperimen satu teknik kajian di mana penyelidik secara sengaja memanipulasi suasana tertentu dan kemudiannya mengukur kesan manipulasi atas tingkah laku tertentu. Pengkaji boleh mengubah pemboleh ubah bebas yang dikenali sebagai independent variable untuk melihat tindak balas pemboleh ubah bersandar juga dikenali sebagai dependent variable. Contohnya, pengkaji ingin mengkaji kesan teknik latih tubi independent variable terhadap tahap penguasaan matematik murid dependent variable. Reka bentuk eksperimen. Kebanyakan eksperimen mengkaji dua set pengukuran untuk pemboleh ubah yang sama. Reka bentuk libatkan subjek yang sama untuk dua keadaan ialah dipanggil within subjects design. Pecah kepada dua keadaan. Within subject design. Reka bentuk kajian ini memerlukan bilangan subjek yang sedikit dan subjek perlu mengambil bahagian dalam semua bentuk keadaan yang dimanipulasikan oleh pengkaji. Ianya juga digelar Repeated Measures Design. Namun, terdapat tiga masalah dalam kajian jenis ini. Pertama, Sequence or Ordered Effect. Pengalaman percubaan pertama akan mempengaruhi percubaan seterusnya. Kedua, progressive effect. Kesan yang menjangkakan pencapaian akan berubah secara progresif dari satu percubaan kepada percubaan lain. Ketiga, carry over effect. Perubahan pencapaian yang sistematik apabila menyelesaikan sesuatu siri percubaan yang berbeza dengan siri percubaan yang lain. Manakala reka bentuk melibatkan dua subjek yang berbeza dalam eksperimen ialah between subjects design. Between subject design adalah reka bentuk eksperimen di mana subjek eksperimen ditugaskan melalui keadaan yang berbeza dengan setiap subjek hanya mengalami salah satu keadaan eksperimen. Ini adalah reka bentuk yang biasa digunakan dalam bidang psikologi dan bidang sosial yang lain. Subjek perlu dipecahkan kepada dua kumpulan terdapat enam desain berdasarkan teknik kawalan. Yang pertama ialah randomization. Randomization bermaksud pemilihan sampel secara rawak. Sampel diambil secara rawak dari kumpulan yang sama yang mempunyai kemungkinan untuk dipilih. Dengan menggunakan betul ini, eksperimen tidak akan menjadi berat sebelah. Kedua, constant. Keadaan, sifat subjek. Konstan bermaksud nilai yang tidak berubah sama ada semasa atau di antara eksperimen. Ketiga, eliminasi. Keempat, pemboleh ubah sekunder sebagai independent variables. Dalam eksperimen, pemboleh ubah bebas adalah pemboleh ubah yang boleh dimanipulasi oleh penyelidik dan dianggap mempunyai kesan terhadap pemboleh ubah bersandar. Kelima, kawalan statik. Dan yang keenam, counterbalancing. Counterbalancing adalah teknik yang digunakan untuk menangani kesan penggunaan reka bentuk pengukuran berulang. Sampel dibahagi kepada dua dengan satu setengah menyelesaikan dua syarat dalam satu turutan Dan separuh lagi Menyelesaikan syarat Dalam urutan terbalik Seperti yang kita sedia maklum Teknik kawalan terdapat beberapa jenis Pada slide kali ini Apa yang kita dapat simpulkan Ialah Kita akan lihat Perbezaan jumlah kumpulan Dalam tabel ini Dalam jadual ini Kita dapat lihat Jumlah kumpulan terbagi pada Satu Dua Anuwa satu halal dan factorial iaitu lebih daripada tiga kumpulan. Dan teknik kawalan yang terdapat pada jadual ini ialah constant randomization, independent variable kedua dan kawalan statistik. So kita dapat lihat di sini perbezaan di antara jumlah kumpulan tersebut.